check in dekat hotel. Kita dah naik dah. Kita punya bilik 202. Mana 202 abang adik? Tolak ni. Tolak atas. Tak ada buka. Okay, tolak bawah. Okay, oh. Boleh. Okay, ni suasana luar dia. Suasana luar. Ada balkoni kita punya bilik ni. Bilik hotel nampak jalan tu. Di luar jalan tu. So kita dapat dalam 200 lebih lah untuk satu malam. Kat situ ada bukit. Ni view kita. Oh, kita sejuk je. Wafa, apa perasaan Wafa? Senang. Besar tak hotel ni? Second day, kita breakfast. Rice dengan sausage. Mi soup. Ada roti, nasi lemak. Ada spaghetti. Hai. View pagi ni. Sini. Ada ayam rendang. Ayam rendang. Tak timur sikit. Ayam. Sebab ni batu ni cerah kat sini ni ialah taman kita, garden. Kat mana bang? Dekat Century Pine. Setakat ini je video kami berdua di Century Pine. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Bye.